Ah, sebab tak kita minta tolong, boleh tak bacakan perkataan ni? Okay, cakap kat dia. Hello darkness my old friend. Actually guys, minggu lepas kita orang ada tengok tau komen-komen dekat video yang cakap belajar Mandarin ni susah ke tak? Actually tak susah pun guys, senang ada lagi lah. Yeah, lagi-lagi kalau ada Han Pinyin, ada suku kata bahasa Mandarin dan kita ada Seseng. So, hari ni kita nak buat challenge untuk mereka yang tak pernah lagi belajar bahasa Mandarin untuk cuba baca suku kata Mandarin. So, kita tengok macam mana reaction mereka dan tengok macam mana mereka pronounce. Yeah, let's go! Let's go! Guys, I nampak lelaki handsome. Let's go. Pantang tengok lelaki handsome. Abang, nama siapa? Firdaus. An. Fikrila. Fikrila. Saya Aisyah. Mat. Firdaus. Siput. Siput. Okey, boleh. Okey, nama saya Farah, ni Hana. So hari ni kita orang nak buat challenge tau. Challenge ni sebelum tu nak tanya pernah belajar Mandarin tak? Tak pernah. Belajar dulu dekat U. ada ayat-ayat yang awak ingat tak? Hand how. Okay, so dekat sini kita ada satu challenge tau. Ni namanya Mandarin Challenge. Cik Yang tak pernah belajar Mandarin kan? Sebab tak kita minta tolong, boleh tak bacakan perkataan ni? Ni hen piao liang. Oh, betul, tepat, very good. Betul. Ni hen piao liang. Okay. Ni hen piao liang. Wow, very good, betul. Ni hen piao liang. Okay, yakin sebutan? Ni hen piao liang. Okay, sebutan ni Hana? Ni hen piao liang. Oh, very good lah. Actually, tepat. Ya, yeah, betul. Okay. Akak tahu tak maksud dia? Pernah dengar tak? Awak sangat cantik. Betul. Awak rasa saya dengan dia mana lagi cantik? Awak rasa saya dengan dia mana lagi cantik? Abang cakap saya. Antara kita orang, abang rasa siapa yang paling cantik? Tengoklah kami. Siapa? Inilah. Oh, terima kasih. Oh my god. You're beautiful, it's true. Ni kei zu wo de nu peng yao ma. Ni kei zu wo de nu peng yao ma. Pernah dengar kaya ni? Sikit-sikit ke tahu? Tak pernah. Kei ni boleh, betul tak? Ah, yo, wow. Betul. Okay, good. Ni kei zu wo de nu peng yao ma. Apa? Agak tepat. Ni kei zu wo de nu peng yao ma. Niu ni kawan perempuan. Yes. Ma, oh, tanya lah. Betul. Yes. Agak-agaknya orang siapa? Boleh. Awak boleh apa? Awak boleh kawan dengan kawan baik. Tak tahu. Tak apa. It's okay. It's okay. Maksud dia. Can you be my best friend? Yeah. Abang single tak? Single. Okay. Oh, belum kahwin. So, boleh lagi. Nak usah. Oh, dia nak. So, maksud dia nak cuba. Come on. Can you be my girlfriend? Yes. Single? Cepat. Single? Okay. Ni she benan? Ni she bentan. Bentan. Yeah. Ni she bentan. Okay. Ayat ni kan abang boleh guna dengan kawan abang. Ni she bentan. Okay. Ni she bentan. Ni si bentan. Ni semua kan you boleh guna dengan kawan you. Yang Chinese lah. Ada kawan Chinese tak? Ni kalau you marah dengan Chinese kan, dengan hantar makanan kan. Orang Chinese you cakap. Ni si bentan. So sikit je lagi awak. Ni si bentan. So apa maksud dia? Sekarang tu buka sikit. Baik, kita tengok. Bentan. Tapi tak boleh lah juga cakap kat customer macam tu. Tapi kalau dapat customer Chinese yang macam, aku marah ni. Dia terus guna kat kawan dia. Ni chef pentan, yes. Oh, ni kalau akak tengok, kalau Chinese dia macam kata ni, tahulah tu dia tengah. So, akak cakap lah, wo zi dao lah. Ni hen fei. Okay, cakap kat dia. Ni hen fei. Hello darkness, my old friend. Ni hen fei. Berasa tu apa? Tak tahu. Kau sedih aku. Ni hen fei. Ni hen fei. Ni hen fei. Sangat tepat pronunciation dia. Sedih kan? Kenapa gemuk? Tak gurau. Kita kan nak belajar. Ni hen fei.
Abang pilih? Janganlah. Abang pilih depan tu boleh? Ayah depan. Hello darkness my old friend. Pernah dengar Kun-Kun? Tak pernah dengar. Ah, ni mesti selalu hantar kat kita orang. Ah, Kun-Kun hantar. Ya betul. Pernah dengar Kun-Kun? Pernah. Oh, pernah. Macam mana tahu kenal? Rumah kerja Kun-Kun. Rumah kerja Kun-Kun. Isteri Wan. Oh, husband. Oh ya ke? Astaghfirullahaladzim. Aku tak tahu apa sobing kau. Ha, macam mana guys? Best tak tadi? Eh, sebenarnya nak belajar Mandarin memang senang. Tahu tak tadi diorang punya pronunciation tu boleh dikatakan agak tepat jugalah kebanyakannya. I rasa sangat impressed tau sebab diorang tak pernah lagi belajar bahasa Mandarin. Memang hebat. So, you all, kalau mereka boleh, you all yang tak pernah belajar, pasti boleh. So, bersempena dengan 8 tahun Kun-Kun anniversary, Kun-Kun ada buat event tau via Zoom. Ha, pada 16 Disember 2021. Dan yang paling best sekali, kita ada motivator speech daripada Datuk Dr. Lawrence Walter. Dari mana? Dari Lawrence Walter Seminar. Dia merupakan top Asia Master Trainer tau. I pernah join seminar dia. Memang best gila. Dia kena sebagai Lamborghini Sifu. My Lamborghini Sifu. Dia memang hebat. Sifu yang hebat. You kena tengok nanti. Dan paling best sekali, ada persembahan daripada artis jemputan. Yes, ada Zarul Zarif. Mata ke mata menusuk hatiku. Okey, nanti ada lucky draw. Kita akan pergi giveaway 8 Apple Watch Series 7. Wow. Juga iPhone. iPhone 5. Joinlah kita punya anniversary by Zoom pada 19 Disember Saturday. And untuk register, betul? Kalau untuk register nak dapatkan link, boleh tekan dekat bawah. Jumpa anda di anniversary event nanti. Zaijian. Hi guys. Jangan lupa like, share dan subscribe. Yang paling penting, jangan lupa share video ni kat family members korang dan kawan-kawan korang yang tak pernah belajar Mandarin untuk diorang gunakan ayat-ayat yang kita ajar tadi kat semua orang. Yeah, yang paling penting, anniversary jangan lupa. Yeah. Invite sekali, join together event ni. Lagi banyak yang boleh baca, belajar itu Mandarin dan culture kita. Okay? So, video kita sudah ada Khamis, jam 8:30 malam. Jumpa, see you next week video. Zaijian! Tangga tu, tahan kereta tu. Tunggu, anjing. No. Kita orang nak buat Mandarin challenge. Boleh tak bang? Tak jawab. Tak apalah, ngasih je. Ni macam kenal je tempat ni.